grade VU2 ataupun grade utama turus 1 kalau rujuk kepada ini nanti um, saudara-saudari yang menonton di luar akan boleh nampak grade VU2 pula adalah untuk pimpinan tertinggi pegawai kerajaan seperti peguam negara ketua-ketua setiausaha KSU bagi kementerian besar dan begitulah seterusnya ya baik senarai gaji yang ditunjukkan di atas adalah gaji pokok semata-mata dan belum termasuk allowance. Itu gaji pokok saja tu tau. Gaji minimum ke gaji maksimum. Eh? Um, allowance tidak dimasukkan dalam buku itu. Tetapi allowance ini boleh di, kita boleh semak. Jadi saya sempat semak di beberapa tempat. Ya. Um, ini contoh-contoh allowance untuk beberapa jawatan utama. Saya ambil contoh Jusasi. Ya. Uh, allowance kerakian RM2,500 allowance perumahan 1300 allowance insentif khas 500 allowance pembantu rumah 500 allowance tetap jawatan JUSA 1000 dan allowance penyenggaraan rumah 166 kalau campur semua untuk JUSA C allowance berjumlah 5966 sebulan kemudian kalau kita tengok turun satu peguam negara saya sebut peguam negara dengan ketua polis negara lah. Sebab ini dua orang yang paling popular. Ya. Ambil turun satu contohnya. Allowance Karaian Entertainment Allowance RM5,200. Allowance Perumahan RM2,500. Allowance Insentif Khas RM2,000. Allowance Pembantu Rumah RM1,000. Allowance Tetap Jawatan Turus RM4,000. Dan Allowance Penyenggaraan Rumah RM250 sebulan. Campur semua Allowance saja RM14,950 sebulan. Dan kalau ambil ketua setiausaha negara, allowance kerakyatan, entertainment allowance RM5,300, allowance perumahan RM3,000, allowance insentif khas RM2,500, allowance pembantu rumah RM2,000. Ini memang hebat pembantu rumah. Hmm. Ada pembantu rumah dapat RM2,000. Allowance tetap jawatan KSN 4500, allowance penyenggaraan rumah 333. Semua allowance berjumlah 17633 ringgit sebulan. Kalau kita ambil um, secara purata, ini untuk saya nak bandingkan di antara penjawat awam pangkat tinggi dengan kaki tangan kerajaan biasa yang 1.4 juta tadi ya. Eh. Sebab dia bagi tangga gaji maksimum Minimum ke maksimum eh. Tapi kalau kita ambil secara purata Seorang penjawat utama kaki tangan awam Seperti yang disenaraikan di dalam jadual tadi Telah mencapai skala gaji 4 uh, per 5 Ataupun uh, dia dah 4 per 5 daripada gaji mati eh. um, Maka anggaran pendapatan sebulan Contohnya bagi pangkat-pangkat Yang saya sebut allowance itu boleh ditunjukkan Seperti di dalam jadual ini ya eh. Untuk Jusa C, gaji pokok RM16,473 sebulan. Ha, lebih kurang yang ahli parlimen dapat lah, gaji pokok eh, Jusa C. Allowan dia RM5,966. Gaji penuh RM22,439. Ini yang tunai. Ini tidak termasuk telefon, percuma, kereta, driver. Yang, yang itu Jusa tak termasuk tau. Dia dapat kereta, dia dapat driver semua. Yang saya tunjukkan di sini yang tunai. Sebab saya tak boleh anggarkan you know, berapa dia punya benefits in kind. Kereta berapa, telefon berapa, yang lain-lain. Banyak lagi senarai dia. Tapi untuk gaji tunai saja justasi pada skala gaji 4 uh, per 5 daripada tangga gaji mati, 22,439. Turus satu, 38,380 ringgit sebulan. Ketua Setiausaha Negara, 42,703 ringgit dan gaji penuh di atas tunai tidak termasuk sebarang elawan lain dari jawatan mereka di dalam agensi kerajaan seperti ahli lembaga pengarah dan lain-lain. Dia juga, bila dia dah duduk ke atas, eh, dia ada macam-macam jawatan. Contohnya peguam negara, dia juga ahli lembaga pengarah tabung haji. Saya tak tahu macam mana apa kaitan lah. Tapi dia juga dalam duduk di dalam agensi dan juga syarikat kerajaan dan lain-lain. Jadi yang ditunjukkan ini gaji tunai daripada kerajaan saja, tak campur imbuhan agensi GLC dan lain-lain. Sebab itu kalau sahabat-sahabat tengok, saya ada masalah dengan kadar kenaikan gaji tahunan yang diberikan kepada mereka secara tetap 9%. Saya berpendapat berpandangan kenaikan gaji tahunan sebanyak 9% itu adalah terlalu tinggi. Memandangkan gaji dan imbuhan setakat ini pun sudah memadai. Dia sudah dapat banyaklah dan semua semua disediakan dan percuma minyak semua dibayar eh. Kemudian pada masa yang sama saya pernah berada dalam syarikat korporat semualah. Gaji kenaikan gaji 9% ini adalah tinggi. Selalunya kenaikan gaji terutamanya dalam keadaan ekonomi tidak baik, kerajaan tidak ada wang, subsidi dipotong, peruntukan sekolah, universiti, hospital semua dikurangkan, tetapi peratusan gaji kepada mereka 9%. Dia memberi gambaran apabila belanjawan 2017 ini di bincangkan, diluluskan dan dibentangkan oleh kerajaan. Diberi gambaran seolah-olah Dato Sri Najib ini tidak sensitif pun kepada rakyat biasa. Dalam keadaan kalau sektor swasta, ni wartawan yang ada dekat depan ni, saya tak pasti wartawan dapat 5% increase pun setahun. Sekarang dalam keadaan sekarang. If you get 5-6% you're lucky lah sekarang kan. Kebanyakan sektor swasta contohnya memang tak naik gaji. Flat lah dalam keadaan sekarang kan. Itu sektor swasta yang tak ambil wang rakyat, dia pandai-pandai buat bisnes sendiri pun terpaksa uh, ikat perut. Macam mana Datuk Seri Najib boleh buat peruntukan kenaikan gaji 9% sedangkan gaji tetap mereka dan imbuhan semua sudah puluh-puluh ribu. Ha? Okay. Satu sebab yang paling utama kerana saya timbulkan perkara ini ialah kerana sementara Penjawat awam yang berpangkat tinggi ini dapat imbuhan gaji yang tinggi dan kenaikan gaji dalam bentuk peratusan yang tinggi. Yang di bawah pula, kaki tangan awam biasa yang 1.4 juta itu diberi kenaikan gaji yang jauh lebih rendah dan tidak diberi dalam bentuk peratusan. Mereka diberi dalam bentuk mutlak. Maksudnya dalam bentuk fixed quantum. Eh? Ada masalah kerana fix quantum ini kerana um, kenaikan gaji itu sudah tentu kalau tidak berhati-hati dia mungkin lebih rendah daripada kadar inflasi ataupun sekarang ni ada GST dia lebih rendah dan maka sebenarnya saya boleh katakan kalau saya akan tunjukkan selepas ini saya bimbang Kebanyakan daripada kaki tangan kerajaan yang ada sekarang yang 1.4 juta itu terutamanya yang duduk dan berkhidmat di bandar-bandar besar di Lembah Kelang, di Johor Bahru, di Pulau Pinang, di ibu-ibu negeri sebenarnya gaji mereka berkurangan setiap tahun kerana inflasi naik tinggi harga barang naik 4-5% mungkin lebih tinggi kalau di Lembah Kelang tetapi kenaikan gaji mereka oleh kerana diberikan secara mutlak, maka dia peratusan itu lebih rendah. Jadi apa yang berlaku ialah kuasa beli mereka makin lama makin rendah makin rendah kerana harga barang makin tinggi dan peratusan kenaikan gaji mereka itu apabila kita kira adalah lebih rendah daripada kadar inflasi di bandar-bandar besar. Eh?